Malam punya mana? Parti punya parti. Parti tak punya. Tunggulai. Parti jangan punya. Ah, ni bisu nak kura kura tua lagi. Hubsiun tak lain ni sudah kiri. Mana mana? Mana mana? Pumi cha. Ayuh, kalau di kiri mana kira? Di sini. Macam apa bisu parti jaga pun ni? Ya, kerja. Ya, bisu dia sebab nak kubaca nak kami ya kau jepsi kan, bisu. Ah, kau macam ni. Hei, bumi ka. Ayo. Baby, siapa nama? Baru dong. Gaidang. Gaidang, macam. Macam. Nama dia ni siapa? Baby, bukan. Ayo, ni abu na. Thakku malah jadi terbaik. Abu na. Lepas kali, kali. पूरी भाई ले मत पूरी भाई मले पूरी भाई पूरी भाई अरे हाँ बाबा नहीं जो बाया जो बा जो बा अरे माँ निउगला इधर आशिले को मुझे नहीं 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 Pada jangan cium ni. Pada jangan cium ni. Pada jangan cium. Pada jangan cium. Pada jangan Mama menjaga. Muri. Jabun. Tangsong itu beri. Di sini mama mainnya. Di sini saya. Come on, come on.